Argentina o va a jugar con la media voleibol indio. Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect! Tatmin! Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect! Tatmin! Tatmin! Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect, Travel Connect, Takbir, Takbir. Alhamdulillah, selesai sudah ibadah umrah kita yang pertama, jemaah Travel Connect, 1 hari bulan 10, sedang saling maaf-memaafkan. Travel Connect! Travel Connect! Travel Connect! Assalamualaikum. Alhamdulillah, jemaah-jemaah kami berada di Jabal Sur. Jabal Sur. Travel Connect. Travel Connect. Travel Connect. Travel Connect. Travel Connect. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kami ini berada di Al-Hajar, kedai semua. Jemaah semua sedang mengambil makan eh. Macam mana selection makan dia, okey tak? Alhamdulillah. Masya Allah.